Lelaki Israel yang ditahan bersama 6 pistol dan 200 butir peluru di sebuah hotel di Ampang pada 27 Mac lalu akan didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini. Pada 27 Mac lalu, lelaki warga Israel yang memasuki negara ini menggunakan pasport Perancis ditahan bersama 6 pucuk pistol jenis Glock 19 Marine, Glock 17 Gen 4, Smith & Wesson, SIG Saul bersama 200 butir peluru yang diletakkan dalam beg miliknya. Hasil siasatan mendapati lelaki tersebut memasuki negara ini pada 12 Mac lalu menerusi penerbangan dari Emirat Arab Bersatu UAE. Siasatan juga mendapati suspek mendakwa memasuki Malaysia untuk misi membunuh ketua kepada satu keluarga kumpulan penjenayah yang berseteru dengan keluarganya di Israel. Susulan siasatan, polis kemudian memberkas pasangan suami isteri di sebuah bazar Ramadan di Kuala Selangor pada 29 Mac kerana disyaki menjual 6 senjata api kepada lelaki Israel itu. Selain suami isteri itu, polis menahan 12 lagi individu